Terima kasih Dr. Zalina dan kepada semua para hadirin. Terima kasih kerana dapat bersama pada hari ini ya, pada Jumaat 8 hari bulan Julai ini. Terutama sekali saya nak ucapkan tahniah kepada Dr. Zalina ya, untuk para peserta yang ada. Dr. Zalina dah terima anugerah penyampaian atau pembentangan yang terbaik di Seminar Nasional IAB 2 hari lepas ya. So tahniah Dr. Zalina, we are very proud of you. Ya. Terima kasih Dato. Ya, nak buat persediaan lah, nak buat pembentangan, sebelum itu nak buat kajian itu dan sebagainya, bukan mudah ya. So, kita ucapkan tahniah lah. So tajuk saya pada hari ini ialah not bullets but books ya. Tuan-tuan dan puan-puan, masa Malaysia ada konfrontasi dengan Indonesia pada tahun 60-an, maka pada masa itu Allahyarham Tengku Abdul Rahman dalam konfrontasi itu, Malaysia ni selalu dari segi diplomatik ya, stand kita selalu adalah mencari penyelesaian in moderation, melalui moderasi. Maka masa itu dalam satu ucapan Allahyarham Tunku Abdul Rahman, dia kata not bullets but books. Apa maksudnya? Bahawa kita books itu mewakili perbincangan, musyawarah, sitting at the table. Bila kita terima kemerdekaan pun, masa itu pun ada perjumpaan dengan Parti Komunis di Bali. Since then, sampai sekarang pun, akhirnya penyelesaian kita pun dengan Parti Komunis pun pada tahun awal 80-an pun melalui perbincangan. Perbincangan ini mewakili ilmu. Ilmu itu boleh datang daripada pelbagai sumber. Tuan-tuan dan puan-puan selalu dengar slide saya yang terakhir ialah books are the training weights of the mind, for the mind. So, pandangan Tunku Abdul Rahman pada masa itu ialah, sebab itu dia kata not bullets. Kalau kita nak konfrontasi, kalau kita nak bila-bila nak cari sesuatu konfrontasi atau peperangan dan sebagainya, mudah. Tapi beliau percaya sebagai pemimpin, dia kata not bullets but books. Artinya melalui perbincangan, sememangnya pastinya ada cara lain yang sesuatu masalah itu boleh diselesaikan. Kalau hari ini dalam pendidikan kita menghadapi apa juga perbincangan, we have to bring it to the drawing board, to the training room, kepada bilik perbincangan, kepada meja perbincangan. That's how we solve problems. And dalam perbincangan itu, sumbernya datang daripada pelbagai sumber, termasuk data yang ada pada kita. Data yang sudah diolah untuk jadi maklumat. Maklumat yang boleh kita gunakan untuk buat keputusan yang terbaik. Jadi keputusan yang berasaskan maklumat. Informed decision making. Dan saya juga dapat lagi satu kata-kata hikmah daripada Allahyarham Tunku Abdul Rahman. Life in this world is short. Let us make use of our lives in the pursuit of happiness and not trouble. Kita ada banyak cara ya, macam saya kata tadi, untuk ada penyelesaian bila kita menghadapi apa jua kekangan. There are many ways of solving the problem. Dan ke arah ni, hari ini saya nak kongsi tentang Muhammad bin Rashid Library di Dubai ya, United Arab Emirates. Beberapa minit saja, 2-3 minit saja, yang telah dibuka pada 16 hari bulan Jun bulan lepas ya. This is the library of the future. A library where robots fetch books and deliver on a monorail. This is the Muhammad bin Rashid Library, an architectural marvel in the Emirates. It is a gift from the ruler of Dubai, His Highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum.
On its launch, he said, the economy needs knowledge, politics needs wisdom, and nations need knowledge. And all of that can be found in books. It is home to 1.1 million printed and digital books in 30 languages. The library was completed in 6 years and is on an area of 54,000 square meters. When you walk inside, there is a feeling of calmness. You notice sky-high bookshelves having thousands of books on poetry, fiction, and history. The library has 7 floors, each one with a separate theme. It has over 6 million dissertations, 73,000 music scores, and 13,000 articles. It also houses an indoor and outdoor amphitheater and conference rooms. The building is designed in the shape of rahal, a wooden stand. The Mohammed bin Rashid Library is also special because it has a dedicated section for blind children where books are published in Braille. A sensory pod is also present to serve children with autism. This section is a silent message on how projects in the Emirates are inclusive. The library also has 35,000 print and digital newspapers from all over the world and 500 rare collectibles. These rare collectibles are housed in the section The Treasures of the Library on the 7th floor. It has a 17th century Quran from Golconda written with black ink and in gold paper. It also has a framed copy of Masa, a 1931 edition of Egypt First nightly newspaper. The library has a beautiful language garden that features 60 quotes in different languages of Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Each and every corner is designed in a very thoughtful manner. It takes you into the world of imaginations and inspires you for innovations. This video is not about a building. It is about one man's vision to bring the best knowledge from the world to the Emirates. It is about one man's commitment to change the lives of the people with the library of the future. Thank you, Hazwani. So, tuan-tuan dan puan-puan, bila kita sebut state of the art, itu state of the art lah. Dan library bukan konvensional lagi, ya. Dia bukan konvensional, iaitu cara lama di mana library equals to books. Hari ini library berbeza, dan in the next one you will be able to see yang ada di Finland pula, ya. Okey, nama library dia Oleh, ya. Ini artikel yang saya baca in 2016 atau 2017. Bila orang Finland ditanya dari segi priority apa yang mereka nak, apa yang mereka inginkan. Yang pertama disebut air bersih. Yang kedua disebut ialah pusat ilmu, iaitu pusat sumber perpustakaan. Dia anggap itu nombor 2 selepas air bersih. Kalau dalam artikel ni boleh baca as vital as drinking water. Rapat dengan air yang diminum tu next adalah ilmu. Right? Yang interesting, dia dapat support yang banyak library di Finland ni. Ada 100,000 buku. Dan banyak studio, banyak dan sebagainya. You can see it in the video, free of charge. But the last bullet is the interesting part. Population Finland adalah lebih kurang 5.5 juta. Tapi population Finland pada tahun tersebut baca 68 juta buku. So kalau tolak bayi yang belum boleh baca lagi, artinya setiap orang baca lebih kurang 12, mungkin dekat 15 buah buku setahun. So tak mustahil bila kita dengar Finland itu adalah di antara negara yang terbaik dari segi pendidikan. Ia bukan merupakan pendidikan semata-mata, tapi ia sebuah negara yang begitu cenderung ke arah ilmu dan untuk membaca. So, okay, we just watch this. Ada lagi satu short video, 2 ni. Tapi
Saya tak pasti video ni ada voice. Okay. If you Google, you boleh jumpa lagi 1-2 video. Dia akan dapat beri gambaran. So tuan-tuan dan puan-puan, saya nak akhiri dengan ni bahawa dalam apa jua pun, macam kata pengasas Muhammad bin Rashid library itu, bahawa whether you are in politics, whether you are in education, whether you are in economy, ilmu itu adalah penting. So ilmu tu boleh datang daripada pelbagai sumber. Sekarang ni pusat sumber atau perpustakaan bukan saja dilihat sebagai sebuah gedung buku, tetapi sebuah tempat di mana premis macam-macam aktiviti boleh diadakan. Kalau kita lihat di Finland tadi tu, daripada kanak-kanak sampai ke orang tua tu ada aktiviti untuk mereka. So it's multi-purpose now. Itu ke depan, walaupun ramai yang fikirkan bahawa teknologi telah menggantikan semua ni. Sebenarnya tidak. Kita masih lagi memerlukan semua sumber-sumber ilmu ni selain daripada teknologi. Dan beri kita satu ruang dan peluang untuk interaksi. Bukan saja duduk dalam satu kubikel dan baca, tapi ada ruang-ruang untuk adakan perbincangan, untuk masuk ke studio dan sebagainya. Many facilities. So tuan-tuan dan puan-puan, ada banyak penulisan juga tentang pusat sumber dan peranan buku. Macam saya kata, tajuk kita hari ini, not bullet but books. Itu saja daripada saya untuk hari ini. Sekian, terima kasih.